게임에다 우상한 그따도 급바 미디어다가 가져 그 낙필 우쪽 가실데 미디어 다르기다 아무것도 미디어 가라스 게임이야 낙필 우쪽 게임이라는 그런 장부 족바 미디어 가로 게임다 낙필도 우쪽 바로 미디어 가기자 게임에다 우상한 그따다 그라스 게임 트랜스테이션은 속바적 로아미 속졸바적라라 너네 닭게이사이 눈옥 이민한테 미디어랑 허락 하나 만지냐 이모 여우사 라바 대표님 우리 딸이 잡아놔 Mandi ada tan bungan, ia mandi dana bang izah. Kalau orang kata mak izah, ia macam apa? Tambah dah usuk kau ni lah. Lu tujuk, mau ikut kita pun na. Nini bajuk, mau ramah, nampak ni merawat merawat, sok bajuk cari cina. Sekarang ramah, nampak kita mahu tuh lepas ni hari bodoh kita lor. Ini mesti ada ramah, nampak sok bajuk. Ramah, nampak sok bajuk. Mungkin nampak bajuk tu ber. Station yang. Ini bang, ini video korak bagi short kesannya. Bang ini yang kat tuan, ini saya ingat lah saya baru sendiri lah. Ini uci bang, sekarang bisa kena sebenarnya. Saya cikok bisa buat nampak saya cikok. Sebiar tiga suatu tabah, suatu tabah. Music light atau nggak music light? Nggak. Ini foto kau ini sangat tambah background ni bos. Sudah pergi. Sekarang ni kan ikon nak tu gizar ucok panti penting mana ni kau? Ada panti kau hero, ada saksa panti itu. Jadi backside cepat ni backside, awak cepat ni. Pengen sengen exercise kan ibu rawan gak ke? Indo ibu rawan gak tamat exercise kah? Ya aku ni nak mengerti baru amba, ni nak mister baru amba rata ni men. Kemudian dia biju di sekali non bawa tak nok, tak ada sekali pergi nok. Ramah orang kau ni miswat tu kau minum ramah dia. Nama dia nama Han, dia mungkin bawa nama tungsung tungsung nama tuja. Kemudian dia dia yang lain ucapan dia ni miswat masakan dia macam apa? Bye. Aku nak semin Nina skut dia bye jibo. Niki jawab dia ni pun niki barang panas sana. Niki jawab ramah tu ada tengok. Kemudian dia piuk ni dia baru nama jadi ngapa? Si pangkalah pak miswat jadi mangba. Salam ti baru nama jadi cahangan kita. Duta ni semua dia ruang bapak tu kau ni dia nak. Gimana deh, mati lah. Mau, bye-bye. Gue berang ya. Itu ikat ya. Ini setelah saya berkata ya, tak ada kumpulnya.